Kede TV KPM Kede TV KPM Hello, hai. Assalamualaikum. Adik-adik sedang menonton Sukses SPM 2021 sekarang ini bersama dengan Kak El Arifin di sini yang akan menemani adik-adik terutamanya untuk calon-calon SPM 2021 kita ni. Bagaimana kita nak mempelajari nak menjawab kertas soalan peperiksaan SPM untuk subjek atau mata pelajaran yang sangat menarik iaitu matematik. Topiknya graf dan gerakan. Tapi sebelum kita memulakan pembelajaran kita hari ini, apa kata kita berkenalan dulu dengan guru yang akan mengajar. Jom. Wow, itu dia cantik sungguh cikgu kita hari ini. cikgu Rosnizan apa khabar? Baik, alhamdulillah. Eli, sihat? Sihat, alhamdulillah. Jauh daripada jengka cikgu. Ya. ah, okey cikgu. Cikgu merupakan ketua panitia matematik tambahan. Ya. ah, jadi saya nak tanya pendapat cikgu sendirilah. Um tahun lepas keputusan SPM bagaimana um grafnya? Adakah uh, semakin baik atau bagaimana? Untuk subjek yang uh, cikgu ajar Aha. untuk subjek yang saya ajar. Maksudnya matematik tambahan dan matematik uh -huh. uh, dua-duanya menunjukkan peningkatan dari segi kualiti uh, maksudnya uh -huh. grade purata mata pelajaran uh -huh. uh, berlaku peningkatan okay. uh, dan bilangan pelajar, pelajar cemerlang pun meningkat untuk kedua-dua subjek tersebut. Uh -huh. Dan dengan ceritanya tahun ini subjek uh, mata pelajaran yang diajar silibusnya uh, format baru. Ya, yeah. SPM tahun ini adalah format baru. Uh -huh. uh, jadi kita kena Mencubalah semua Berta. tajuk. Aa. Aa, dia tak boleh guna kaedah lama. Medium ataupun methodnya pun lebih berbeza. Kan? Lebih berbeza. Baik. Okay. Cikgu, uh, untuk topik kita pada hari ini adalah graf dan gerakan. Graf A gerakan. Graf, graf gerakan. Yeah. Aa, apa yang menariknya tentang topik ini? Aa, bila sebut graf, kita tahu dia ada graf lah mm -hmm. sekarang ni graf-gerakan ni ialah graf yang garis lurus mm -hmm. so graf garis lurus, garis lurus ni dia menggambarkan gerakan satu-satu objek okey Ah ha, garisan yang kita bina pada graf tu dia sebenarnya mewakili gerakan-gerakan tertentu okey Ah ha, jadi pelajar kena faham uh -huh. untuk menyelesaikan soalan uh -huh. berkaitan graf tersebut. Baik. Okey, itu yang akan kita belajar sebentar lagi tapi sebelum itu kita ke meja satis saja ni boleh cikgu? Boleh. Untuk kita menjalankan <laughs> SOP kita Ah, yang paling penting kita sama-sama kena membantu menurunkan uh, kes uh, setiap hari lah. Betul. Kan, cikgu? Okay. Untuk adik-adik di rumah yang sedang menonton sekarang ini, terutamanya calon-calon SPM, jangan lupa sentiasa menjaga penjarakan sosial, penjarakan mm -hmm. fizikal 1 satu meter, kerap sanitasi tangan, cuci tangan dan memakai pelitup muka setiap kali nak keluar dari rumah dan yang paling penting keluar bila perlu sahaja. Okey, saya akan sanitasi tangan saya dulu. Okey. Kemudian giliran cikgu ya. Silakan cikgu. Ha baru kita rasa macam bersih sangat. Jadi silakan cikgu boleh uh, sebelum kita nak memulakan pembelajaran juga cikgu. Tadi cikgu kita dah dengar pendapat daripada ketua panitia matematik kita, matematik tambahan. Sekarang nak dengar pendapat daripada murid-murid pula tentang uh, topik yang akan kita uh, bincangkan kejap lagi. Okey, okay, jom kita saksikan. Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Fatinur Ashira binti Syahidi, pelajar SMK Jengka Pusat 2 Pahang. Saya berminat dengan subjek matematik, hasil galakan positif daripada guru-guru dan juga rakan-rakan. Saya juga tertarik untuk mendalami tajuk graf gerakan matematik tingkatan tempat kerana saya rasa tajuk ini akan memudahkan saya untuk skor SPM yang akan saya duduki pada tahun ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Hazmi Usaini. Saya merupakan pelajar SMK Jengka Pusat 2. Saya suka subjek matematik kerana ia merupakan subjek yang menyeronokkan bagi saya. Seperti yang sedia maklum, subjek matematik merupakan perkara asas dan mempunyai kaitan dalam kehidupan seharian kita. Dan akhir kata, saya berharap saya memperoleh keputusan yang cemerlang dalam SPM 2021. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Aisyah binti Muhammad Amri pelajar daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Jika Pusat 2 Pahang. Saya suka dengan subjek matematik ini kerana mudah untuk kita mendapatkan lebih banyak markah terutamanya dalam tajuk graf gerakan. Serta pengetahuan gerakan sangatlah penting bagi subjek sains sukan dan fizik. Saya berharap keputusan SPM saya cemerlang terutamanya dalam subjek matematik. Didik TV KPM. Itu dia pendapat daripada murid-murid sendiri berkenaan dengan mata pelajaran matematik, topiknya graf gerakan. Baik, cikgu kita akan berhenti rehat seketika ya. sebelum kita meneruskan pembelajaran kita bagaimana nak menguasai kertas peperiksaan matematik ni. Ya. Boleh cikgu? Boleh. Okey, kita kembali selepas ini di Sukses SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM Kembali di Sukses SPM 2021 bersama dengan Kak Elia Arifin di sini dan juga kita ada cikgu matematik kita iaitu cikgu Rosnizan yang akan sama-sama berkongsi tips bagaimana nak menguasai kertas peperiksaan SPM 2021 mata pelajaran matematik terutamanya untuk cara-cara SPM. Uh, anda semua perlu berikan perhatian sepenuhnya sebabnya kita akan uh, berkongsi juga ilmu dengan murid-murid uh, di -murid dalam talian juga. Ah yeah. uh, ini dia murid-murid daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Jengka Pusat 2, Jengka Pahal Askar-askar comel cikgu ni. Semua chat-chat spam juga cikgu? Ya. Yeah. Okey, baik. Mari kita berkenalan dengan murid-murid kita dalam talian yang dah bersedia untuk orang kata kongsi-kongsi ilmu ni dengan cikgu. Wow. Kacak-kacak, cantik semuanya. Semua yang ada dekat Bali ke? Ada background belakang tu. <laughs> Okey, cikgu. Mungkin cikgu boleh perkenalkan uh, murid cikgu yang pertama iaitu Amira. Ah, uh, Amira Ali Salihah. Okey, Amira uh, okay. uh Salihah mungkin Hai. boleh perkenalkan diri dan juga uh, lah sedikit. Uh, lepas SPM ni nak jadi sebagai apa? Nak keluar bekerja sebagai apa? Cita-cita anda. Silakan. Ya, Assalamualaikum. Nama saya Amirah Liz Solihah binti Abdul Saya kemungkinan selepas SPM ni saya ambil bahagian sukan lah. Oh, itu saja? Itu saja. itu saja. Okey, Amirah. Terima kasih. Seterusnya, kita ada Siti Nur Shakira. Boleh perkenalkan diri anda dan juga kongsikan cita-cita anda lepas habis SPM ni nak bekerja sebagai apa. Tak dengarlah, sayang. Kuat sikit boleh? Nama saya Siti Nur Sakira. Mhm. Uh -huh. Saya dari SMK Negeri Kita Dua Pahang. Mhm. Um, untuk lepas SPL, saya rasa saya akan ambil alih dengan Ambil alih company? Seni. Seni? Ah, saya akan ambil perkara-perkara asas dengan penuh. Saya tak akan ambil perkara lain sebab sekarang, saya minat aliran seni. Ah, aliran seni. Wow, hebatnya anak-anak seni yang akan datang ni. InsyaAllah, pelapis baru ni. Terima kasih Syakira. Seterusnya kita ada Hazmi Husaini. Ini bukan adik-adik dengan Hil Husaini bukan eh? Okay, <laughs> silakan perkenalkan diri dan cita-cita anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kursanaan. Nama saya Hazmi Husaini. Um, uh, impian saya lah ya. lepas ambil SPM ni saya ingin menjadi cikgu lah wow. sebab sebab daripada kecil pun memang minat dalam mengajar. Hmm, silat Terima kasih. Sila, Sama-sama. Silat-silat sila dia sensai dengan Cikgu Rosni, uh, Cikgu Rosni <laughs> kan? Satu sekolah yang sama. Okey, insyaAllah. Okay, seterusnya ada Fatin Nur Ashira. Assalamualaikum. Nama saya Fatin Nur Ashira binti Syuhaidi ok belajar tingkatan 5 mm hmm um, target saya um, sangat jauh okay. uh, yang pertama saya nak sambung belajar mm -hmm. dan yang kedua kalau diizinkan um, saya punya target ialah saya nak ambil saya ambil dalam um, saya ambil sains tulen mm -hmm. dan kalau ada rezeki saya nak jadi um, sama ada esthetitian dermatologis Wow, hebatnya. Baguslah pelapis-pelapis baru ni kan. Cita-cita mereka. Terima kasih adik Ashira. seterusnya kita ke adik Aisyah. Hai, Assalamualaikum. Nama Masa saya Nur Aisyah binti Muhammad Hamdi daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Jika Pusat 2. Um, seperti yang saya rancang, selepas SPM ni saya nak sambung belajar mungkin di UITM insyaAllah. Dan cita-cita insya saya kalau tak bahagian hiasan dalaman saya akan ambil ahli farmasi. Wow. Jauh juga hiasan dalaman farmasi. Ah uh, tapi bagaimanapun dua-duanya memang satu kerjaya yang bagus juga. Terima kasih Adik Aisyah. Adik Daniel. Hai Assalamualaikum. Assalamualaikum. Uh, nama saya Muhammad Daniel Hazim bin dan Muhammad Muqta. Um, dari sekolah SMK Jengke Pusat 2. Dan cita-cita saya bila lepas SPM nanti uh, saya nak menjadi seorang accountant lah. Hmm, accountant hebat-hebat. Terima kasih apa-apa pun Kak Eli doakan semoga cita-cita adik dapat dicapai dengan baik dan berjaya sekali. Insya-Allah. Okay, cikgu. Cikgu dah bersedia? Hmm, dah bersedia. Insya-Allah Insya Allah. cikgu. okay. cikgu comel hari ini warna pink <laughs> baju. Okey, silakan cikgu kita mulakan pembelajaran kita. Okey. Uh, untuk hari ini uh, bagi tajuk graf gerakan, mm -hmm. kita akan fokus kepada a uh, subtopik Graf jarak masa. Mm -hmm. uh, okay. Uh, so murid uh, akhir daripada perbincangan ini murid boleh melukis graf jarak masa, mm -hmm. mentafsir graf jarak masa dan menghuraikan gerakan berdasarkan graf tersebut dan akhir sekali mampu menyelesaikan masalah yang melibatkan graf jarak masa. Okey, sebelum kita mulakan, uh, so kita nak mulakanlah ni kan? Okey, okay. okay, sebelum kita pergi kepada yang mencabar, kenalah dulu kita imbas kembali. Uh, ingat ke tidak apa yang kita perlu tahu untuk tajuk graf uh, bagi jarak masa. Mm -mm. Okey, kemahiran apa yang perlu kita tahu? Okey, yang pertama uh, berkaitan paksi. Okey, siapa boleh terangkan pada cikgu berkaitan paksi? Okey, Daniel Hazim boleh nyatakan apakah perkara pada setiap paksi untuk graf jarak masa? Okey, pada graf jarak masa ni, kita ada paksi x dan juga paksi y. Okey, apa perkara pada paksi x, Daniel Hazim? Paksi x adalah masa dan paksi y adalah jarak. Okey, good. Ha, paksi masa paksi x ialah masa paksi y ialah jarak so jangan terbalik kalau terbalik ha, habislah semua okey so gambar dia macam ni ah ha, graf tu dia akan jadi paksi x ialah masa paksi y ialah jarak okey perkara yang kedua dalam graf okey graf jarak masa ni ialah graf garis lurus bila graf garis lurus dia melibatkan garisan menaik mendatar dan menurun okey Sebenarnya setiap garisan ini adalah huraian bagi gerakan. Fatin, Fatin Ashira ya, Boleh saya boleh terangkan pada a uh, cikgu apa yang diwakili oleh garisan menaik, mendatar dan menurun ni? Apakah gerakannya? Untuk garisan menaik ni, a uh, kecerunan dia positif. Jadi kalau a uh, macam sebagai contoh kalau mengikut uh, jarak perjalanan, uh, jarak dia kita ambil sebagai jarak pergi. Okey, untuk garisan mendata? Untuk yang mendata, uh, jarak dia, uh, kecerunan dia kosong. Jadi um, kere, uh, kalau mengikut perjalanan, dia uh, berada dalam keadaan rehat ataupun kalau kenderaan, berada dalam keadaan pegun. Okey, kalau untuk garisan menurun. Kalau garisan menurun pula, kecerunan negatif. Kalau contoh paling mudah kita ambil untuk perjalanan perjalanan pulang. Okey. so kalau cikgu bagi contoh kat sini, contoh graf jarak masa yang diberi, Okey, satu jam pertama garisan menaik. Garisan menaik ini merujuk kepada dia pergi satu tempat. Okey, pergerakan pergi. Garisan mendata uh, ialah keadaan dia rehat, tidak bergerak. Ataupun istilah yang digunakan ialah pegun. Dan garisan menurun, dia berpatah balik. Okey, yang ketiga apa yang perlu tahu ialah formula yang terlibat. Okey, satu sahaja formula kat sini iaitu formula laju. Okey, pada soalan dia boleh tanya laju ataupun kadar perubahan jarak terhadap masa. Sebenarnya kedua-dua ini adalah formula yang sama iaitu laju sama dengan jarak bahagi masa. Jadi tak perlu risau. Ini saja formula berkaitan graf jarak masa. Dan akhir sekali, ini paling penting. Inilah perangkap bagi soalan tajuk ni iaitu unit. Paling popular untuk untuk dia buat perangkap ialah pada penukaran masa jam kepada minit ataupun saat ataupun sebaliknya jaranglah untuk unit jarak meter kilometer tapi kalau ada awak kena mahir sebabnya penukaran unit ini adalah asas yang awak dah belajar masa sekolah rendah okey so cikgu teruskan dengan kemahiran yang pertama iaitu melakar graf Soalan akan diberikan persamaan dan jadual. Okey. So murid-murid akan menggunakan kalkulator untuk lengkapkan jadual jika jadual diberi itu belum lengkap. Kemudian tetapkan skala, plot graf dan garis menggunakan pembaris. Hari ini cikgu berkongsi satu soalan. Okey, contoh soalannya ialah Pergerakan satu zarah bagi tempoh masa tertentu digambarkan oleh persamaan S sama dengan 8T tambah 5 dengan keadaan S ialah jarak dalam sentimeter dan T ialah masa dalam saat. Lukis satu graf jarak masa yang mewakili graf mewakili gerakan zarah tersebut untuk tempoh 5 saat. Okey, andai contoh soalan ni dia berikan bersama jadual yang macam ini. Okey, macam mana kita nak lengkapkan jadual? Okey, untuk ini kita memerlukan kemahiran menekan kalkulator. Okey, Cikgu nak minta tolong pelajar uh, murid Cikgu, Solehah, boleh tak solehah? Macam mana kita nak tekan kalkulator dengan cepat untuk dapatkan nilai ini? Saya pun belajar juga lah Cikgu. Ah, kita buat sama-sama. Jadi -sama. kalau yang kalkulator jenis lama, jenis yang kastil lama ni, dia kita boleh guna kita tekan 8 okey 8 nombor 8 uh, uh. nombor 8 okey Alpha. x uh, alpha kita cari oh, yang ada warna merah dekat oh, alpha. Okay, alpha x x, x. x. Ah, mana so, x x warna merah x warna merah okey jumpa jumpa okey okay. okay. saleha seterusnya Lepas tu, uh, tekan simbol tambah tambah uh -huh and then tekan nombor 5 tekan nombor 5 okey maksudnya kita tekan equation dia 8t tambah 5 tapi sebab kalkulator kita tak ada root t uh -huh. so kita tukar dengan huruf x, x. ah ha, pun boleh ubah x okay. okay. selepas tu kita buat apa soleha lepas tu kita tekan yang calc tu okay. Yang ada dekat bawah. oh kita oh okay. kita akan dapat kita akan dapat x tanda soalan Okey, kalau kalkulator solehah, ha, ha, dia keluar X tanda soal lah. Sama dengan saya? Sama dengan Eli. Ha, kalau kalkulator cikgu, dia buat X sama dengan. Oh. Ah, ha, Maksudnya dia suruh letak nilai X. Tadi X tu sebenarnya ialah nilai T. Nilai T. Okey. Lepas tu solehah? Ha? Lepas tu kita, aa, macam seperti cikgu kata, kita tekan aa, kosong. Aa, masukkan kosong. Maksudnya X tu oh, kalau kosong. Tahu. Lepas tu? Lepas tu tekan sama dengan. Tekan sama dengan. Okey, bila tekan Wah, sama kita dengan kita dapat jawapan. Kita dapat jawapan dia 5. 5. Betul. Macam mana nak cari nilai yang seterusnya? Kita tekan balik CALC. Ah, kita hanya tekan CALC. Okey. Lepas tu dia tanya x berapa, betul? Ah, ya, x berapa? Ah, jadi kita letakkan nilai seterusnya iaitu 1. Lepas 1. tu tekan sama dengan. So kita dapat nilai yang kedua? Berapa Salihah? 13. 13. 13. Betul. Saya pun dapat 13 cikgu. Ah, macam itulah dan seterusnya kita tak perlu dah tekan equation dia, persamaan oh. dia. So kita hanya perlu gunakan function CALC pada kalkulator. Okay. Sebenarnya kemahiran ini akan membantu pelajar bukan setakat untuk tajuk graf jarak masa, uh -huh. tetapi untuk tajuk-tajuk yang lain melibatkan Uh, pengisian jadual Okey okay. uh, So cikgu rasa uh, Ini tak ada masalah Pelajar boleh teruskan okay. Dapat jawapan Dan plot Graf garis lurus Dengan baik Okey okay. Kalau dia tak beri jadual Okey Pelajar hanya perlu Mencari dua nilai Sahaja Sebab dengan dua nilai Dia mampu membina Satu garis Lurus, lurus. Tak perlu buat banyak-banyak Okey Okey seterusnya Okay, kita pergi kepada mentafsir graf. Kita okay, macam mana nak mentafsir graf? Kita okay, yang pertama kena teliti bentuk graf. Kita okay, macam di awal tadi kan bentuk graf dah ada garisan menaik, garisan mendatar dan garisan menurun. Ah, jadi kita kena teliti. Sebab apa kita nak tengok kecerunan positif, negatif itu menggambarkan arah gerakan. Kalau garisan tu menaik, maksudnya dia bergerak pergi. Kalau mendata, dia berhenti. Kalau menurun, maksudnya dia berpatah balik ke tempat asal. Okey. Perhatikan juga perubahan jarak dan masa yang diwakili setiap garisan. Ini terutamanya melibatkan pengiraan nak masuk dalam formula laju. Kita tahu perubahan, kena cari perubahan jarak, kena cari perubahan masa. Okey, kita terus kepada contoh soalan. Okay, ini contoh soalan yang pertama. Okay, cikgu bacakan graf, soalan ini. Graf jarak masa di sebelah menunjukkan perjalanan Encik Rejab dari Kota Kinabalu ke Keningau bersama-sama ahli keluarganya untuk menyambut pesta keamatan dengan menaiki kereta. Okey, soalan A, hitung laju kereta dalam kilometer per jam untuk sejam yang terakhir. Okey. Kalau kita perhatikan kepada graf ini, kita nampak graf ini melibatkan ada tiga garisan. Garisan satu, garisan dua, garisan tiga. Ah, cikgu nak tanya, Aisyah, untuk soalan ni sejam yang terakhir merujuk kepada garisan yang mana satu, Aisyah? Garisan yang ketiga. Okey, good. Garisan yang ketiga. Berapakah jarak yang dilalui untuk garisan yang ketiga ni? Seratus. Ah, eh? ah. Seratus. Berapa jarak Bagaimana? untuk ah, garisan yang ketiga ini? Garisan ketiga sahaja. Lima puluh. Lima puluh. Masa yang dia ambil untuk garisan yang ketiga? Lima puluh. Lima puluh? Lima puluh. Lima puluh. Ha, tak payah tengok pun dekat sini sebenarnya. Masa dia dah bagi kat soalan. Sejam tak akhir. Ah uh -uh. Ha, tak payah nak mikir-mikir dah. Terus dia boleh kira. Ha, laju sama dengan jarak bahagi masa. Ah ha, terus dia 100 tolak 50 bahagi 1. Dapat jawapan 50. Okey. So 50 ni awak tak perlu pun menyatakan unit sebenarnya. Sebab apa? Sebab pada soalan dia dah nyatakan unit kilometer per jam. Awak hanya buat pengiraan. Mudah-mudah hanya buat pengiraan sahaja. Okey, soalan B. Huraikan gerakan kereta Encik Rejab untuk tempoh 45 minit selepas bergerak sejauh 50 km yang pertama. Okey. Mana dia merujuk kepada garisan apa 45 minit selepas bergerak sejauh 50 km? Uh, Hazmi, uh, garisan mana satu yang diwakili oleh soalan ini? Dia merujuk kepada garisan yang mana? Um, dia merujuk kepada garisan yang kedua. Kedua. Okey. So apa jawapan dia untuk B ini? Jawapan dia... Um, gerakan kereta Encik Rejab dalam keadaan pegun. Okey. Ah ha, untuk 45 minit selepas bergerak sejauh 50 km ni merujuk kepada garisan yang ke Ah ha, garisan kedua ni. So jawapan untuk huraian gerakan kereta berada dalam keadaan pegun sebab dia kekal jarak pada 50 km. Okey, untuk soalan C1. Hitung purata laju purata uh, hitung laju purata dalam kilometer per jam bagi perjalanan uh, dari Kota Kinabalu ke Keningau. Uh, maksudnya dia merujuk kepada keseluruhan perjalanan. Okey. Uh, berapa uh, apakah jawapannya? A uh, Shakira, boleh tolong cikgu apa jawapan untuk soalan C1? 40. 40. Macam mana nak dapat 40? Uh, jarak bahagi masa. Okey, berapa jaraknya? Seratus. Masa diambil? 2.5. 2.5. Okey, Ah, ha, betul Syakira. So, laju purata kita ambil jarak dilalui untuk keseluruhan perjalanan iaitu 100 dibahagikan dengan masa diambil 2.5 jam. So, jawapan akhir ialah 40. Okey, soalan yang terakhir seterusnya. Huraikan gerakan kereta bagi keseluruhan perjalanan. Okey, Uh, Fatin, boleh tak awak huraikan gerakan kereta bagi keseluruhan perjalanan? Untuk keseluruhan perjalanan uh -uh. kita a uh, uh, huraian daripada graf kita kena tafsir dia daripada uh, uh, jarak dia uh, kena ada untuk kedua-dua tu paksi Pak x dengan paksi y. Uh, lepas tu kena ada dia punya laju purata tulah. Okay, Okey, so apa jawapan dia Fatin? Uh, kereta bergerak sebab kereta bergerak sejauh 100 km dengan purata laju sebanyak 40 km per jam dengan tempoh 2.5 jam. Okey, good. Untuk huraian mesti ada tiga perkara, jarak, laju purata dan masa. Alright, okay. cikgu, um, kita nak berhenti rehat sekali lagi boleh cikgu? Ah, uh, boleh. Sebelum kita teruskan pembelajaran kita hari ini, Okey, kita kembali selepas ini di Sukses SPM 2021. Jangan ke mana-mana. Okey. Didek TV KPM. Didik TV KPM. Kembali di Sukses SPM 2021 bersama Kylie Arifin di sini dan juga Cikgu Rosnizan serta murid-murid dalam talian yang sama-sama belajar dengan kita daripada Sekolah Mendengar Kebangsaan Jengka Pusat 2 Jengka Pahang. Okey Cikgu, kalau tadi kita ada berkongsi tentang pengiraan jarak dan juga masa, sekarang ini kita akan teruskan pembelajaran kita untuk soalan yang ketiga. Betul cikgu. Ya, betul okay. soalan yang ketiga. Sila cikgu. Okey, cikgu teruskan dengan soalan ya. Mm -mm. Okey, Encik Yusri bekerja di sebuah firma guaman. Setiap hari Encik Yusri akan menghantar anaknya ke sekolah dalam perjalanan ke tempat kerja dengan menaiki kereta. Garisan OA merupakan perjalanan dari rumah ke sekolah dan AB ialah perjalanan dari sekolah ke tempat kerja soalan A, hitung nilai T jika kadar perubahan jarak terhadap masa kereta dari sekolah ke tempat kerja ialah 48 km per jam. Okey, cikgu bila baca soalan ni, kita kena tengok graf. Soalan ni sebenarnya kita nak merujuk kepada garisan yang mana satu. Okey. Daniel Hazim, boleh bantu cikgu? soalan A ni kita kena pandang garisan yang mana satu? Keseluruhan garisan ke ataupun OA atau AB sahaja? Okey. Ya? Yeah? Macam cik, cikgu, kabut. <laughs> tak nampak-nampak tak, Daniel? Okey. Okay. Alright. Okey. Bila kita tengok kat soalan ni, dia kata um, dari sekolah ke tempat kerja. Jadi. Jadinya, uh, kita tahu, garisan AB adalah perjalanan dari sekolah ke tempat kerja. Jadi kita perhatikan garisan A ke B. Ah okey, perhatikan garisan A ke B. Apa formula yang kita nak guna ni? Ah laju purata. Laju purata. Okey, jadi tak ada masalahlah bila awak dapat kena pasti sahaja Okey, garisan yang mana satu dan kita tahu kadar perubahan jarak ni sebenarnya sama dengan laju. Guna formula laju saja. Laju sama dengan jarak bagi masa. Jadi kita aa, tapi kalau perhatikan betul-betul kat sini, nampak tak 48 km per jam. Sedangkan pada pada graf unit yang diberi ialah kilometer dan minit. Bolehkah kita terus guna nilai 48 ni masuk dalam formula? Aisyah boleh tak kita gunakan terus nilai 48 ni masuk dalam formula laju? Tak boleh ha. boleh tak ke boleh. tidak? Tak boleh. Kenapa tak boleh? Sebab soalan nak dalam jam. Soalan nak dalam jam? Eh soalan nak dalam minit. <laughs> Okey, kita tengok. Hitung nilai T. So soalan nak T. T tu duduk dekat mana? T tu duduk dekat paksi X. Paksi X dalam unit minit. Okey. Ha, kalau kita nak masukkan dalam formula, pastikan unit yang digunakan adalah unit yang sama. Ha, jadi, apa perlu kita buat? Kita kena tukarkan dulu 48 km per jam ni kepada km per minit. Okay, 48 km per jam bermaksud 48 km per satu jam. So, kita tukarkan jadi 48 km per 60 minit. Jadi yang kita gantikan masuk dalam formula nanti ialah 48 per 60. Ha, kemudian barulah masuk nilai jarak ni. Ah ha, nilai jarak 36 tolak dengan 12 bahagi masa T tolak 10. Okey, mesti pandai ganti dalam formula. Kalau kertas 2, kat sinilah markah yang awak ...yang Kalau awak akan dapat. Kalau ha, Tapi berapa, kita tak tahu. Oh. Ha, sebab awak pandai guna formula, dia akan uh, reward lah. Dia akan bagi markah kat sini. Ha, markah hmm. berapa, tak tahu. Itu rahsia. Okey. Tapi step seterusnya macam mana nak selesaikan? Untuk pelajar yang uh, mahir dalam algebra, tak ada masalah. Mm -mm. Dia boleh buat pindah, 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 pindah... ...sampai dapat jawapan. Mm -mm. Tapi kita ada kalkulator saintifik. Betul. Mm -mm. Macam mana nak guna kalkulator yang kita beli mahal-mahal ni? Ah takkan nak pindah-pindah juga? Boleh kira guna kalkulator juga. Boleh, direct ni oh. terus dapat. Okey. Okay. disebabkan banyak kalkulator jenis dia, jadi nak mudah kita pindahkan dulu jadikan dia sebaris. Okay. Untuk pindah ni pelajar rasanya dia tahu. Aa, ini adalah satu pecahan, 36 tolak 12 ni dia boleh cari dapat 24. T tolak 10 ni adalah satu nilai. Jadi pelajar pindahkan letak dalam kurungan macam ni. Mm -mm. Okey. So kita akan tekan kalkulator ikut barisan yang kedua. Okey, kalkulator jenis apa pun akan dapat jawapan. Okay. Cara, Cara dia cikgu? Cara dia kita tekan ikut apa yang kita baca. 48, okay. 48 kurungan. Okey, huruf T kita tak ada pada kalkulator huruf T. Jadi kita akan gunakan X. Sebabkan X tu warna merah, kita kena tekan alfa X. X. Okey. Okay. okay. Tolak 10 mm -hmm. tutup kurungan okey kita nak keluarkan simbol sama dengan jangan guna sama dengan bawah ni function dia lain okey kita nampak tak ada sama dengan warna merah dekat kawasan kalkulator belah atas tu Oh okey okey dia warna merah kan jadi mm -hmm. kita kena tekan alpha sama dengan okey okay. dia keluarkan sama dengan pada skrin kalkulator awak okey kemudian kita tekan 24 (60 Tutup kurungan. Okey, ah, inilah beza dia. Ada kalkulator, shift, soft sekali. Okey, ada kalkulator kena shift, soft dua kali. Kalkulator yang Ellie pegang tu, uh -huh. shift, soft. Ada perkataan shift kan warna kuning. Uh -huh. Tekan shift, tekan soft, S-O-L-V-E itu. Ada kat C-A-L-C jugalah. Oh, okey. Ah, sebab kita uh -huh. nak suruh dia selesaikan, ah. soft. Maksudnya kita nak suruh dia selesaikan. Soft okay. tu warna kuning. Okay. Jadi kita kena tekan shift tekan sama dengan okey so ha. dia keluar jawapan ha betul ha. ke ni shift soft dia keluar jawapan uh, satu ha eh 40 40 eh. ya 40 <laughs> so, tekan sama dengan okey 40 ah ha, dia keluar 40 okey kalau kalkulator siapa tadi yang contoh guna kalkulator macam kalkulator soleha uh -huh, yang version sikit. lama Ha, dia shift soft dua kali. Oh. Ha, okay. So tak perlu hebat algebra berapa pun sebenarnya oh, kereta oh. tolong buat untuk kita. Terbantu <laughs> dah. Yang memudahkan. penting jawapannya betul. Okay. Okay. So soalan yang kedua soalan B, ha, huraikan, huraikan gerakan kereta bagi keseluruhan perjalanan dari rumah ke tempat kerja. Okey, Untuk keseluruhan perjalanan sebelum buat gerakan huraian gerakan mesti ada maklumat jarak. So berapa maklumat jarak kat sini? Ah uh, Fatin berapa maklumat jarak kat sini keseluruhan perjalanan dia? Ah uh, daripada ah uh, berapa keseluruhan perjalanan dia? Berapa jarak dia? OA dengan AB tu. Iyalah keseluruhan perjalanan. Ah uh, uh, berapa jarak dia? 36 km. 36 km. Okey, kita tahu tak berapa masa yang diambil? Berapa masa diambil untuk 36 km tu? 40. 40 apa? 40 minit. 40 minit. Jadi hmm. macam mana kita nak huraikan gerakan ni kita kena dapatkan apa dulu? Sebelum kita boleh buat ayat yang panjang tu, kita kena dapatkan maklumat purata ...laju. Okey. So, kita cari dulu... ...laju dia 36 jarak... ...bahagi dengan masa. Masa sebabkan 40 ni... ...dalam unit minit, ...kita kena tukar ke dalam jam. 40 bagi 60. Aa, jadi jawapan akhir... ...akan dapat 54 km per jam. Okey. So, tapi ini... ...belum lagi merujuk pada jawapan B. B, in, B nak huraikan gerakan kereta. Jadi huraian mesti ada tiga perkara cikgu dah sebut tadi. Mesti ada jarak, masa dan juga laju purata. So jawapan dia ialah kereta bergerak sejauh 36 km dengan laju purata 54 km per jam selama 40 minit. Kalau soalan huraikan, mesti ada tiga perkara ni. Kena ingat. Okey seterusnya kita pergi pada kemahiran yang ketiga okey menyelesaikan masalah uh, sebabkan cikgu mengajar matematik tambahan uh -huh. soalan dia selalu masalah dia memang double trouble kan <laughs> <laughs> jadi cikgu memperkenalkan uh, dia punya uh, kiss uh, dia double i ya bukan double s oh. uh, double i k ni untuk keyword ataupun kata kunci. Sebab kita nak faham kena soalan. Jadi bukan sekadar baca kena cari kata kunci. So daripada kata kunci tu kita akan dapat idea untuk menyelesaikan soalan. Bila dapat idea kita akan cari apa maklumat yang ada pada soalan untuk kita kira. Kemudian kita buat pengiraan iaitu solution. Okey, step dia case lah saja nak bagi budak bagi perhatian dalam kelas kan ah. Ha, murid-murid ha, sajalah buat macam tu padahal benda yang sama je <laughs> okey ah, untuk soalan yang pertama Graf jarak masa yang tidak lengkap di sebelah mewakili perjalanan Encik Jumali sejauh 100 km. Okey, ni tak lengkap. So perjalanan dia ada 100 km sedangkan garisan dia hanya sampai 60 sahaja di okey soalan A diberi kadar perubahan jarak terhadap masa untuk 60 km yang pertama ialah 72 km per jam tentukan nilai t so untuk soalan A ni sebenarnya dia ada kata kunci kata kunci dekat sini siapa aa, boleh bantu cikgu Shakira boleh tak bantu cikgu apa kata kunci dekat sini ada perubahan terhadap jarak Okay. Ah, kadar perubahan jarak terhadap masa. Inilah kata kunci. Sebab daripada kata kunci ni, kita dapat idea ah soalan ni nak cari laju purata. Kita kena guna formula laju purata. So bila nak guna formula laju purata, mesti tahu formula dia jarak bahagi masa. So maklumat apa yang ada pada soalan? Okey, kita dah ada maklumat ah jarak dia 60 Kemudian pada soalan dia dah bagi laju. 72 kilometer per jam. Masalah dekat sini sama macam masalah soalan tadi. Penukaran unit untuk masa. Okey, jam kena tukar kepada minit. Jadi kita bahagi dengan 60. Dah tukar macam ni, baru masuk dalam formula untuk buat pengiraan. Okey, boleh? Ha, masukkan laju dia 72 per 60. Jarak dia 60 bahagi dengan masa... T1 tolak kosong. Okey, berapa jawapan dia Syakira? T1, bila tekan kalkulator? 50. 50. Ah, macam mana nak tekan kalkulator? Macam tadi. Pindahkan saja kiri dengan kanan. Letak hmm. dalam tanda kurungan shift soft. Terus dapat jawapan. Okey. Ah, cikgu teruskan dengan soalan B. Jika kereta Encik Jumali... Aa, berada dalam keadaan pegun selama 20 minit, hitung nilai T2. So, keyword dekat sini ialah pegun. Tadi di awal, tadi kita dah belajar, pegun ni maksudnya dia merujuk kepada garis mendata. Okay, garisan mendata kat sini ialah garis A, B. Ha, garis A, B. Dan masa diberi ialah 20 minit. So, kita nak cari T2. Okay, macam mana nak cari T2? kita tambah saja T1 tadi dah ada 50, kita tambah 20, jawapan akhir dia ialah 70. Okey. Seterusnya kita pergi kepada soalan C. Perjalanan diteruskan dari B ke destinasi dengan laju purata 75 km per jam. Lengkapkan jarak, graf jarak masa untuk keseluruhan perjalanan Encik Jumali. Okey, kita nak lengkapkan graf ni. Kita dah tahu jarak dia 100. Yang kita tak tahu um, berapa masa dia kan kat sini. So kita nak cari masa. Ah nak lengkapkan dia punya keyword dia kena lengkapkan graf jarak masa. Kita tahu kena sampai 100 tapi nak sengit macam mana sampai 100 tu kita tak tahu. Uh -uh. Okey, nilai dekat sini berapa? Jadi kita kena cari masa. Bila nak dapat masa ada dekat formula laju. laju. So maklumat yang diberi pada soalan kita ada jarak dia ialah 100 km. Laju purata dia 75 per km per jam. Jadi kita kena tukarkan. Perubahan unit ni kena tukar. Macam tadilah bahagi dengan 60. Baru masuk dalam formula. Okay, masuk dalam formula. Tekan kalkulator. Macam tadi. Pindah saja kiri kanan. Awak akan dapat X sama dengan 102. Dua. Jadi ini belum lagi jawapan akhir. Sebab dia suruh lengkapkan graf. Maka graf yang cantik Uh, ah. Okey, dia ke situ. Okey, boleh? Okey, akhir soalan kat sini ialah jika perjalanan dari O dimulakan pada pukul 9.30 pagi, hitung waktu Encik Jumali sampai di destinasinya. Okey, apakah keyword dekat sini kita nak kena cari waktu. Bila waktu ni dia ada jam dengan minit. Okey. So kita tahu ah mesti dalam jam dan minit. Okey, so kita maklumat kita tahu dia mula 9:30 dan masa diambil tadi soalan C ialah 102 minit. So maksudnya kita kena tukarkan 102 minit ni ke dalam jam dan minit. minit. So apakah jawapan akhir untuk soalan D ini? Hazmi, boleh bantu cikgu untuk kira pukul berapa dia sampai kat destinasi? uh, dia sampai ke destinasi pada pukul 11.12 pagi. 11.12 pagi. Macam mana awak dapat 11.12 tu? Um, kita kena tambah ni. Ah, uh, kita tambah. ke, ah, uh, kemahiran tambah ni dah belajar masa sekolah rendah. Tak sepatutnya <laughs> salah. Okey, okay. okay. 11.12 pagi. Baik, terima kasih Hazmi untuk jawapan yang sangat bagus tadi tu. memang nampak mereka ni fokus sebenarnya. Jadi, cikgu kita akan berhenti rehat sekali lagi. Kita kembali selepas ini di Sukses SPM 2021 untuk pembelajaran graf gerakan. Jadi, teruskan menonton Sukses SPM 2021. DD TV KPM TV KPM Kembali di sukses SPM 2021 bersama Kaili Arifin dan juga Cikgu Rosnizan tadi kita ada belajar berkonstitif bagaimana nak menjawab kertas peperiksaan untuk mata pelajaran matematik Topiknya adalah graf gerakan. Lebih di, lebih terperinci kepada jarak dan masa, cikgu. Graf jarak masa. Baik, cikgu. Mungkin boleh teruskan sedikit dan kita akan terus membuat rumusan terhadap pembelajaran kita hari ini. Okey. Sebelum kita buat rumusan, uh -huh. cikgu nak tunjuk juga contoh soalan kebat yang lain. Boleh. Sebab ada stigma pada pemikiran murid-murid. Uh -huh. Selalunya bila kata kebat, mesti susah. Uh -uh. Okey, kita cuba soalan kebat yang cikgu sediakan kat sini. Okey. Okey. Uh, ini soalan dia cikgu bagi jelas a uh, sikit. Okey gambaran dia. Okey dia bagi graf dan graf ni melibatkan larian bagi tiga pelajar. Okey yang warna biru ni Umar punya larian, yang warna hijau ni ialah Martin dan yang warna merah ni ialah Jason. Okey. Berdasarkan so uh, graf tersebut, soalan yang pertama Okey, ni pun boleh ditanya macam ni. Bukan kata matematik tu semestinya kira-kira. Okey, siapakah yang memenangi perlumbaan itu? Okey, Daniel Hazim, siapa yang menang perlumbaan ini, Hazim? Martin, cikgu. Martin, kenapa Martin menang? Sebab dia punya graf itu, dia kecerungan dia dia terus sampai ke 100. Ha, ah kalau dia bisa mendaftar. Ya, ah ha, dia terus pergi 100 dan sebenarnya dia yang mengambil masa paling cepat iaitu 16 saat. Hmm. Ah ha, matematik ni tak semestinya kira-kira. Ah -kira. hmm. ha, kita nak buang stigma kata kebat tu susah. Hmm. Ah ha, janji awak baca soalan. Okey, yang kedua. Semasa perlumbaan Umar tergelincir dan terjatuh. Selepas itu dia meneruskan larian. Nyatakan tempoh masa dalam saat sebelum Umar meneruskan larian. Okay, siapa nak cuba ni? Ah, uh, Salihah, apa jawapan Salihah? Ha, ah, nampak tak sekarang? Ha. Tidak. Rumah warna biru. Okey, siapa nak bantu Salihah? Okay. Salihah tak nampak. Boleh jawab. Dah nampak dah. Siapa nak bantu? Eh, ha, saya, saya nampak. Saya nampak. <laughs> dalam 9 saat. Sembilan saat. Okey. Macam mana dapat sembilan saat? Kita hanya tolakkan. Lapan belas tolak sembilan. Kita tengok graf Umar. Bila sebut dia jatuh, mestilah dia tak bergerak. Tak bergerak, kena cari garisan men data. Ha, simple hmm. saja soalan ni. So, rugi kalau tak jawab. Okey. Okay, soalan yang ketiga. Okey, masih lagi supaya nampaklah ha, ah, mana satu garis Umar, Jason dan Martin. Okey, soalan C. Semasa perlumbaan, Jason cedera dan berhenti berlari. Nyatakan jarak Jason dalam meter dari garis penamat apabila dia berhenti berlari. Okey, uh, ah, Shakira, apa jawapan Shakira? 50. Berapa? 30. 30. Ah ha, 30. 50, 50 dia kata. Ah ha, 50? 30 30. Ah ha, eh 30 30. <laughs> okey okey. Ah ha, pelajar selalu boleh jawab ke ya, soalan ni? Kalau baca boleh sebenarnya. Ah ha, jangan tinggal. Okey, soalan yang keempat, hitung laju purata. So laju purata tu kena guna formula jarak bahagi masa. So soalan dia minta untuk Umar. Jadi Umar ni berapakah dia punya jarak dia ambil? dia habiskan tak larian? Aisyah, Umar ni habiskan larian ke tak? Habis. Habis. So, berapa jarak dia ambil? 50. Jarak dia ambil? 100. 100. Berapa masa yang diambil untuk Umar habiskan 100 meter? 20 saat. 20 saat. So, Baiklah. jadi kita bahagi je lah 100 bagi 20 dapat? Lima okay. puluh. Ah, Okey, cikgu ada soalan yang kedua. Soalan yang mudah juga. Okey. Uh, ah, mengambil masa 45 minit untuk perjalanan pulang ke Bandar Aman. Lengkapkan graf. Uh, ah, jadi 45 minit. Jadi 45 minit nak lengkapkan graf. Rasa-rasa kalau 45 tambah 90, dia berada pada nilai berapa? So awak tambah 45 dengan 90 dapat 135. Jadi dah boleh teka dah mestilah berada di antara 120 dan 150. Ah ha, bolehlah terus garis. So simple. Walaupun soalan ni soalan kebat tapi sebenarnya dia mudah. Ah ha, dia susun satu soalan satu satu satu. Okey, soalan B Berdasarkan rajah, hitung tempoh masa dalam minit J berhenti. So bila berhenti kita kena perhatikan garisan yang mendata. So masa diambil kat sini ialah 30. Tanpa hmm. ada pengiraan, terus tulis jawapan. Awak dah layak markah sebenarnya. Okey. Berdasarkan raja hitung laju dalam 30 minit yang pertama. Mana garisan yang diwakili oleh 30 minit yang pertama? Okey. Ah 30 minit tu kita tukar pada jam 0.5 jam. So garisan dia kat sini, garisan yang mula-mula garisan menaik. Okey, jarak dia berapa? 20 bahagi dengan masa diambil 0.5 sebab dia nak dalam jam. Okey, jadi dapat jawapan 40. 40. Dan soalan cikgu yang terakhir kat sini berdasarkan rajah hitung purata laju keseluruhan perjalanan. So keseluruhan perjalanan berapa jarak yang dia ambil? Okey, dia pergi ke bandar ceria 50 km kemudian garisan menurun. Maksudnya dia patah balik. Berapa jarak patah balik? Mestilah sama dengan jarak pergi. So, 50 tambah 50 jadi 100. Masa yang diambil ialah 135. Kita tukarkan kepada jam. Okey, kita bahagikan. So, dapatlah jawapan akhir 44.44 .44 minit. Okey, kalau soal, jumpa soalan kebat, jangan tinggal. Baca, jawab. Okey, untuk rumusan cikgu hari ini, ah cikgu tak nak rumus, cikgu nak minta pelajar cikgu apa yang dia dapat sepanjang bersama-sama cikgu pada hari ini, okey, minta Fatin untuk rumuskan apa Fatin dapat Fatin Belajar hari ini? Apa yang saya dapat dapat lebih mendalam pada hari ini ialah kita perlu tahu uh, untuk graf uh, jarak masa ni paksi x paksi y apa yang ada dekat paksi x dengan paksi y lepas tu um, dia punya garis um, menaik ke atas mendatar ataupun menurun dan, dan untuk huraian kita kena tahu apa yang perlu ada dalam jawapan kita untuk kena dia punya um, pergerakan garis tu Okey, terima kasih Fatin. Okay. Ah, maksud dia dapat sesuatu lah. Betul, ah. cikgu. Nampaknya memang uh, memang kata uh, metod yang diajar oleh di cikgu pada hari ini memang sangat mudah difahami terutamanya untuk format baharu uh, bagi mata pelajaran matematik cikgu ya. Mm -mm. Hmm. Okey. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Rosnizan. Uh, terima kasih Li. Sama-sama dan juga terima kasih banyak-banyak kepada murid-murid dalam talian daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Jengka Pusat 2 Jengka Pahang. Uh, harapnya segala apa yang dikongsikan oleh cikgu dan juga murid-murid dalam talian kepada adik-adik uh, terutamanya calon-calon SPM 2021 dapat uh, manfaat dan dapat memudahkan untuk kita mempelajari orang kata me, apa memahami midi dan menjawab kertas peperiksaan mata pelajaran matematik. Okey, jangan ke mana-mana sebab selepas ini kita akan ada banyak lagi pembelajaran yang kita akan kongsikan dalam sukses SPM 2021 sehingga kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Boleh semua, malam -malam, bye semua malam-malam bye. Dide TV KPM Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Zulkifli bin Badion, penjaga kepada anak saya Muhammad Haikal Adam bersekolah di Sekolah Menengah hingga pusat 2 bagi tahun 2021 Pertama sekali, saya nak mengucapkan tahniah kepada Kementerian Pendidikan Malaysia Didik TV kerana telah pun menyediakan satu alternatif pembelajaran untuk meneruskan kesinambungan kita sewaktu dalam pandemik COVID ini Uh, melalui PDPR dan juga didik TV. Untuk itu, uh, saya juga mengharapkan kepada anak saya Muhammad Haikal Adam pada tahun ini sebagai calon SPM dan juga rakan-rakannya yang lain agar berjaya di dalam SPM tahun 2021. Istiqamah dalam perjuangan bagi memastikan kejayaan dalam SPM tahun 2021 ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi Saya Nurizah Umar, ibu kepada Muhammad Daniel Hazir. Di sini saya ingin mengambil kesempatan mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak NTV7 yang telah menyiarkan siaran program Didik TV ini dan juga pihak sekolah menengah juga pusat 2 yang telah banyak membantu dan membimbing anak saya dalam pembelajaran beliau. Harapan saya semoga anak saya Muhammad Daniel Hazim mendapat keputusan cermelang dalam SPM tahun ini sebagaimana yang beliau impikan. Insya Allah. Itu saja dari saya. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi dalam Saya itu saya Muhammad, bapa kepada pelajar Fatimah Asyraf binti Haji amat mengharapkan pada peperiksaan SPM pada kali ini anak saya akan memperoleh keputusan yang cemerlang dan baik dalam peperiksaan yang akan datang. Saya berharap dengan segala usaha dengan dana dan dengan dorongan cikgu-cikgu bantuan rakan-rakan akan sama-sama dapat meningkatkan prestasi beliau di persaingan akan datang ini. Sama-sama kita doakan. Amin ya rabbal alamin.